Hari ini juga kita mendapat mendengar taklimat daripada pihak Kementerian Komunikasi dan Multimedia mengenai tindakan yang mereka lakukan untuk menyekat berita-berita palsu yang banyak disebarkan. Sebanyak 85 kes berita palsu sedang disiasat dan daripadanya 6 telah pun dituduh di mahkamah. Jadi kepada yang gemar menyiarkan berita palsu, gemar share berita palsu kepada rakan-rakan yang lain, jadi saya harap tolong hentikan kerana pihak SKMM akan mengambil tindakan yang tegas kepada mereka yang masih lagi menyiarkan berita palsu dan sebagainya.